Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi guys. Okey. Hari ni Wak Jah dah berada dekat kolam satu ni. Kita nak menyaksikan pelepasan ikan khas untuk hari Ahad ni nanti. Hari Ahad berapa bulan eh? Nai 21 hari bulan. 21 hari bulan 1 tahun 2024. Jom kita pergi tengok pelepasan ikan. Kau nampak ni? Dia nak bancuh tongkat Ali semua. Kacik Fatimah nak bagi dia mantap padu Pak Abu. Jom, let's go. Ikut Wairon, jangan ikut Wairon. Ni. Tuan Harry, berapa? 2.7. 2.7 ah. Kilo 30 300. Oh, 300. So, apa hal lagi gila? So, 300 so. 230 campur-campur 30 kerapu kat tengah jadi 30. Oi, nanyalah. Kerapu dia dah setting ke 30 guys. Sabar, 5 ekor aku punya. Masih mencuba lagi. So orang cerita pasal ikan so kau jangan sampai aku campak kau dalam kolam ni so. Walongan. Kita bagi semangat dulu cakap aku teringin nak pakai wildfire so. Bang aja. Tarik putus, tarik putus. Tali baru dah sampai, sabar. Sabar, tali. Oh, kau ingat tak ada perasaan nak lepaskan ikan tu. Oh, sabar, sabar. 270 campur-campur guys. Kau tengok jenap ni, kau tengok jenap tu nampak? Jenap, kaci, silverstone. Saya nampak semua dunia hal. Apa pasal? Kau gila ke? Banyak lemak toke punya uang. Eh, Veron, lemak toke banyak uang. Main jenahak saja. Ha? Oh, gila lah. Naya Pak Abu. Mercik lah. Naya lah. So, alamak. Silverstone esok tasar so. Silverstone. Naya Pak Abu. Mercik. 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 Kau tengok jenak dia. Cantik-cantik guys jenak dia. Menakutkan jenak dia. Level-level menakut kat dia. Level-level menakutkan dia. Tak boleh nak kata apa lah. Sekejap, berat ke sekejap? Oh, dah sakit pinggang lah. Veron, berat ke? Berat tak? Macam mana? 270 guys. Kau tengok. Oh, jenap dia kau tengok. Menanti korang ihat nanti guys. Jenap tengok nak. Ayah lah. Ni dah basah guys. Kau tengok tu, silverstone dia lepas. Nampak tak silverstone dia? Berat daging dah semua, tengok daging dah ni. Merah hati tu daging dah ni. Takutlah. Asal pinggang saya sakit ke? Pinggang sakit ke? Nanti. Nanti pergi. Beron nanti pergi masas ha. Jangan lupa tau. Masasnya pakai kayu 24 dia kat belakang. Masas. Okey je. Jangan kita nak kerapu. Kita nak kerapu. Kerapu dia kat sana. Kerapu. Kerapu 30 ekor. Bagi perjalan. Apa hal tu ni? Apa hal? Saya main perut banyak besar lah. Sorry. Tu guys. Kerapu ni. Saya main perut banyak besar lah. Tu pasal mau diet. Angkat sampan lah. Angkat sampan. Dia angkat sampan guys. Jom kayuh. Kita tunggu okey. Sabar. Sekarang ni yang dekat sangkang kau dah tengok 270 kaci siakap jenaha. Sekarang ni kita nak pergi tengok yang dekat tengah-tengah. Wajah kena bawa kau orang pergi kolam 4. Tu tengah melayung nampak. Jom let's go. Ni kolam 2. Kolam 2 hari ni ada beraksi. Kolam 2 kau tengok. Hari Khamis pun dia orang tak reti nilah. Tak reti bekerja lah. Naya lah 14 kau tengok guys. Manusia. Hari Khamis tu. Naya lah. Kau tengok. Kau ikut kekena tu yang budak baju hitam tu. Jeep. Ikan kerapu mana? Sabarlah. Nak. Itulah toke kolam Abah Paradise. Ni kau kenal siapa? Nanti kita minta dia sepatah dua kata kau tengok ni.
Alamak, aku berapa minit pun? Dah pukul 12 awal nak hantar anak ni. Aduh, lambat ni. Pergi tengok helmet ada tak? Sabar. Dia dah sampai. Ah, tu dia. 30 ekor kerapu. 30 ekor eh. Kita lepaskan kat tengah-tengah. Biar fans square. 30 ekor. Kita nak buka pada hari Ahad ni. Kau jangan risau. 5 ekor buat jam ni. Tepat jam 10 pagi. Okay? Buat jam tak target banyak lah. 5 ekor. Alamak. Ha, untuk 2024 ni. Walaupun tak dapat lagi. Tapi dia tak target. Bagak-bagak tu. Nampak. Ini kerapu yang korang ingat tak awak bagi makan dalam kolah. Ini dah binatang ke? Semua kita dah keluarkan. Kau tengok tu. Oh, itu kalau ketuk. Tup. So 5 ekor aku punya tu. Alamak, 5 ekor awak punya ya. Alamak, janganlah buka rahsia. Yang mana yang bagi makan tup tu kan. Dia buka rahsia lah awak bisai ni. Drop suka ni, drop. Drop suka ni. Oh, berat eh. Berat lawan 30 ekor lah. Kalau seekor 5 kilo dah berapa lah? 8 kilo, 9 kilo ya. Eh. Itu kalau kita ambil average 5 lah kan. Tu dia, 30 ekor. Kalau bayar. Kalau bawa pada 4 kilo, kau nak bawa balik ke? Tu dia. Kalau keluar ke, itu hak kau. Yang 4 kilo atas, kalau bayar 150 eh. Lambat lah. Abang naga. Okey, Jad. Apa lagi Jad? RM10 Jad. Tak mau. RM10 dia tak cukup so. Tak cukup ke? RM10 ah. Kurang sehat ya? Kalau mak hanya pun boikan dia. Kalau sebelah boikan. So. Tak apa, sini mari cakap. Oh lama. Jangan lupa guys, kita dah belanja 300 ekor, 270 ekor ikan campur-campur, 30 ekor kerapu. Jangan lupa hari Ahad ni kita buka kolam jam 10 pagi. Hari apa? Berapa bulan? Hari Ahad mana punya lah. 21. 21 hari bulan 1 2024. Okey, apa-apa. Ada sampan men. Okey guys, itu saja informasi yang Wajah nak sampaikan pada korang. Bahawasanya sesungguhnya kolam satu ni telah melepaskan ikan sebanyak 300 ekor. 30 ekor adalah kaparu. Kaparu tau. Alamak. Wajah janji 11.40 nak buang. Dia ralik asyik strike kat sana tapi naik 2 ekor je. Apa nak buat kolam skamer? Sarah dah mengamuk. Bakar darah. Okey guys. Ingat, masuk kolam bangau tu confirm. Dapat seko tu nasib kalau menggasak tu champion guys. So jadilah seorang pemancing yang profesional dari segi akhlak dia. Okey. So ingat dua patah perkataan cukup keramat. Ucapan minta maaf dan ucapan terima kasih. Akhirnya, majulah sukan memancing untuk kita semua guys. Akhirnya, you are a champion.